Okay, so I akan start dulu dengan effort driven function dulu. Okay, so kalau ikut definition dia tadi, effort driven ni sebenarnya dia adalah sebuah function dalam MS Project. Kalau kita tambah pekerja, nanti duration kita akan menurun. Okay, duration kita akan menurun. Kalau kita remove pekerja, nanti duration kita akan menaik secara automatik lah. Okay, kalau kita tak nak duration kita dipengaruhi oleh perubahan yang kita buat, kita mestilah guna fixed duration function. Okay, untuk project yang very date oriented and you really want to maintain your duration and dates, you should activate fixed duration function of MS Project. Okay, kita akan tengok function ni kat mana di dalam file yang kita buat tadi tu. Okay, so I delete dulu resources I kat sini. Okay, I select semua resources ni, I delete dulu. Okay, untuk kerja A1 ni, so I nak yang pertama-tamanya I aktifkan effort driven tu. Cara dia ialah I klik pada kerja A1. So I nak letakkan kerja A1 ni yang mempunyai effort driven function. So I klik kerja A1, I klik kanan dan I pergi ke information. Okay, dan I pergi ke advance. Okay, dan dekat sini kalau I nak aktifkan effort driven, I just tekan je tick effort driven. Nampak? I tickkan aja di kategori advance. So bila I tick dan I klik OK, nanti dia punya function tu akan aktif untuk kerja A1. So bila I klik OK, maka kerja A1 ni akan diprogramkan sebagai effort driven. Kalau I letak satu resource, katakan architect, I tekan enter. Okay, nanti you tengok. Dia memang 5 hari, tetap 5 hari. Tapi bila I tambah saja pekerja, you tengok tambah pekerja concrete contractor tekan enter nanti dia jadi 2.5 hari, nampak? Kalau I tambah lagi electrical, enter, dia jadi 1.67. Kalau I tambah lagi flooring, dia jadi 1.25. Tambah lagi general, dia jadi 1 hari. Okay, so kalau I nak removekan pekerja tu, okay, kalau I removekan satu persatu, I removekan, untick, enter, nampak duration dia naik, nampak? I remove worker je, duration dia naik, nampak? Enter, nampak? Enter, tu jadi 5 hari. Okay, so I just stick to architect. Yang tadi kita try tadi tu bernama effort driven function. Tambah pekerja je, duration menurun. Okay, remove pekerja menaik, duration menaik. Actually, duration will increase. Okay, duration will increase. Okay, sekarang ni I nak kerja A2 I tidak dipengaruhi oleh apa-apa perubahan yang I cuba buat. So I just nak buat kerja A2 ni maintain saja duration dia 5 hari dan date dia tetap Januari 1 dan finish date dia ialah Januari 5. So I nak kerja A2 ni to be fixed duration and fixed date. So because maybe my project is very date oriented and I want to maintain my duration and dates. Okay, how to do this? You got to click kerja A2. Kerja A2, kita kena klik kerja-kerja yang kita nak fixkan. Okay, klik kanan dan kita pilih information. Okay, kita pilih information dan kita pergi ke advance. Kita klik under advance ni dan kita pilih fixed duration tu dekat task type ni. Okay, kat task type ni I pilih fixed duration. Ni I memang dah pilih fixed duration, nampak? Okay, dekat advance ni memang kat advance fixed duration. Okay, lepas tu I klik OK. Dan bila I klik OK, bila I cuba masukkan, okay, I masukkan concrete contractor kan, enter kan. Okay, bila I masukkan pekerja lain macam architect ke, enter, I masukkan, you nampak dia punya tarikh tak berubah, dia punya duration pun tak berubah. Dia akan fix je macam tu. Walaupun I masukkan 1, 2, 3, 4, 5 pekerja ni, okay, tarikh dan duration tidak akan berubah langsung.
Okey, hanya kerana I dah pun klik kerja A2, I klik kanan, I pergi information, I pergi advance. Okey, I dah pilih fixed duration function. Klik OK. Klik OK. Macam mana? Dapat tak? Boleh buat? Ada apa-apa nak tanya untuk topik ni? Boleh buat topik ni? Dapat Okey.